mana raya, dah berapa tahun tak pulang raya. Oh, tiba raya, kali ini menyambut bersama. Kasih kami. Soalan lah, kasihan kami. Kali ini majalah Remaja sama-sama dengan Hael Husaini dan juga Dolla. Hai korang, apa khabar? Hai. Okay, so first of all, I nak ucapkan tahniah atas keluaran single raya terbaru korang, iaitu Suara Lebaran Kita. It was very catchy and we all love it. Before kita nak tanya lebih lanjut lagi tentang korang punya lagu raya ni, kita nak tahu dulu lah, mungkin nak minta Hael ataupun Dolla untuk kongsikan sedikit perkembangan terbaru korang sekarang ni selain daripada single raya korang Suara Lebaran Kita. Okay, so recently kita orang dah start working on a new single already, and we're gonna be making plans for tours and shows all over, and ada banyak konten baru yang akan datang. So I hope you guys stay tuned with Dolla because we have a lot that is coming. I just busy dengan studio album and Suara Lebaran Kita priority untuk bulan ni. Tak kongsikan sedikit lah macam mana tercetusnya kolaborasi ni antara Hael dan juga Dolla? Benda ni dia datang daripada because I was planning to do lagu raya tahun ni. So tapi saya tak nak bersorangan. And then I tweeted untuk siapa yang boleh saya collaborate ataupun featuring. And then saya rasa 90% jawapan daripada social media inginkan Dolla pada masa tu. So saya pun cuba nasib lah sebab kita tahu Dolla tengah dia tengah kat sini tau. Dia tengah kat sini. So dia orang memang tengah in gila-gila sekarang. So I try my luck. I do tag them. And then tiba-tiba Dolla reply. I don't know which one yang daripada mereka yang reply. And I was like, okay, I terus contact my management and cakap macam, okay, we need to do this sampai jadi. There you go. Yeah. Untuk kita, I think it's just an amazing opportunity. I mean, for us, okay, untuk bekerjasama dengan Hael because he's such an amazing person, and also kita macam, we rasa macam sesuai sangat. Our concept is super fun, super casual, and the song is super rancak. So we had a lot of fun doing the song also. Maybe Hael boleh share dengan kita orang idea di sebalik single lagu ni sebenarnya. Okay, the idea untuk lagu ni sebenarnya dia macam it's quite hard untuk, sebab saya dengan Ezra pada masa itu kita orang, okay, masa kita buat lagu ni, I terus terang masa tu adalah pelancaran lagu Bad tau. And then we both tengah tengok premiere. So bila tengok premiere tu I macam fikir dengan Ezra macam if one day kalau I dapat bekerjasama dengan Dolla macam mana. Tak sampai beberapa minggu atau sampai sebulan beberapa minggu, and then dapat chance untuk tu kita orang fikir macam okay, why not kita buat those style yang macam mana kita orang sebagai guys, kita letak tepi Hael dan Ezra sebagai seorang boleh katakan peminat pada masa tu sebagai so macam mana kalau kita orang nak nak dengar Dolla nyanyi or and then nak samakan dengan the same energy as Hael Husaini, because I macam biasalah energy I untuk menari tu memang tolak tepi lah. You in the music video you on. Yeah. And even in real life, bukan in music video, in dancer. Energy memang on form. Okay, and then pendekkan cerita basically bila inspirasi lagu ni, and then kita kenakan dengan keadaan semasa di mana kita dah tak balik beraya and all and stuff, and then kita cuba untuk menjadi something fresh, okay, walaupun orang kata memang raya ataupun lagu-lagu yang berentak festif ni memang akan selalunya kedengaran seperti yang dulu-dulu kala sebab mereka memang kita ada jiwa itu. So kita cuba untuk mencantumkan dunia baru ni, which is Dolla, dan juga dunia saya untuk menjadikan suara lebaran kita. Macam boleh kongsi sikit tak konsep music video korang tu? So we bekerja dengan Gazi and Lily and diorang punya team. If I'm not mistaken, diorang yang keluarkan the concept, betul tak Hael? So you Betul. Okay, so diorang yang keluarkan the concept. So masa kita orang nampak
the deck, memang vision diorang was very aesthetic, something very pretty, fairy tale, and it's not very, it's like a surrealism, not very realistic world, you know. So ada painting, the moving painting, and all those kinds of elements. So I think diorang did an amazing job sebab the end product looks amazing. So hopefully semua orang enjoy the music video, and hopefully it also brings the kemeriahan of the lagu juga. Sedikit lah kepada Dolla kan. So kita tahu macam jarang artis solo bergabung dengan girl band. So I think this is like maybe the first untuk korang juga. So boleh tak kongsikan sedikit perasaan korang? Excited because actually the first ever show yang kita orang attend, right? The first one, was it the first one? Yeah. Yeah, we had Hael was there to perform. So like it was like when we got to know, it was such a, we were excited, number one, disbelief, but obviously we're not new anymore, tapi we are still, you know, in the process of building kita orang punya establishment and stuff. So to get that kind of recognition daripada Hael and his label dan bekerjasama with us, we were excited, and we were also excited to hear what kind of sound kita orang akan keluarkan dengan Hael, you know, because obviously his style is very different. So when we got to hear the demo, we were like, wow, it was such a different sound. Kita orang pun had to listen to it a few times to really, you know, like understand. There's a lot going on. Tapi like when you listen to it once, you listen to it twice, and then you are hooked on the melody. So it was. Awal tu mesti macam, what's happening? What's happening? What's going on here? What happened? I jujur I tolak tepi orang kata macam maybe my status as Hael Husaini, someone in this Malaysian industry and all, but I need to admit bila benda tu bagus, dia bagus. Okay, so I've been eyeing them since I think masa first concert like 2 years ago. I think 2 years ago. Yeah, 2 years ago. First year, like last year. No, 2 years ago. Lama. Ya, lama. Okay, so I malah nak recap balik. So masa tu still lah boleh ada crowd. Masa tu I remember when Dolla masuk dalam that tempat show tu, and my manager was like freaking out, was like Dolla. And I was like, I pandang dia orang macam, because they serious. I kena bagi tahu jujur. I tak nak menipu yang macam I need to act up yang macam okay, I'm Hael Husaini, I tak boleh nak puji orang ke apa whatever. I need kena jaga I begini. Tak ada. I memang jadi saya akan terus terang. And then diorang punya vibe tu memang nampak macam okay lah. Diorang macam superstar lah datang. Walaupun masa tu diorang baru lagi, I was like macam Sekarang ni kita nak tanya sikit lah pasal korang punya perancangan untuk raya tahun ni macam mana? Raya plans this year, I rasa this year Sab tak balik kampung. Sebab usually Sab balik kampung not during raya lah. It's either sebelum raya ke selepas raya, sebab nak balik kampung which is Kelantan. And kalau nak drive memang dia punya jam tu next level. So maybe kita orang akan Kelantan boh. Yeah, Kelantan. So maybe to go back to my kampung, kita pergi masa it's not very peak time lah. So this year kita orang just raya kat rumah, menziarahi our close family, relatives and close friends. Tiap-tiap raya memang I tak balik kampung pun sebab all my family members memang dah dekat KL. So same goes to this year, memang tahun ni raya KL. And then maybe like second day or third day I pergi bercuti kot, untuk release stress. Hael, I macam biasa, because for me raya is all about family. Celebrate with them. It's all about them. So yeah, I try to do something different tahun ni. Maybe kalau tak balik kampung pun, kita orang maybe still akan berkumpul dekat satu tempat, ataupun as long as my family kat mana-mana, kat situ lah I berada. Yeah. And KB, Angel, any experience dengan Raya Aidilfitri? Any food yang korang suka? Nak kalau beraya raya selalunya? dengan kawan ke tahun ni? Or maybe cubaan untuk masak rendang ke ketupat? Kawan-kawan is here. Kawan-kawan is here. Ya, betul.
Nak cuba rendang dorang? Family rendang? Ada jawapan dia dah. You girl. First mom, lontong. I'm ready. Yes. Ah. Lontong. You know what we should do? We should have a Dolla Hael tour just to try rendangs from different states. Wow, so fun. Sampai Yeah, you guys that'll sakit be perut, amazing. I still boleh ada kat sana lagi Okay. Yeah, what's your favourite food yang Kalau selain pergi daripada beraya lontong lah? Ya, But kalau actually, rumah tu tak ada lontong macam mana? No, but I really love I don't beef rendang. Honestly, beef rendang is like. But I think kuih raya juga. Anything sweet. Kuih raya. I love Kuih raya apa? Apa favourite Tabby? I don't know. There's like a ton that I don't remember macam nama. But I no, you tengok meja je. Rupa dia. Just ambil the kuih. Describe. You ambil the kuih and you makan. Ha. Banyak. Macam it's like the green one with the rice at the bottom, then the green one with the white at the top. You want me right on the bottom is seri buka Seri muka. Satu. Ya, itu saya buka. Ya, ada banyak lah. Ada banyak. Okay, Seri Muka. Oh, okay, Seri Muka. Kuih lah. Kuih is like kuih koci. Okay, koci. Ada pun macam semprit and stuff tapi tak apa. Ada not kuih raya. I hope dengan lagu Suara Lebaran Kita ini, okay, lagu ni simple je. Kalau bos kau suruh kau kerja overtime, kau send lagu ni. Kalau kau kena tahan, kau hantar lagu ni. Kasihan kami nak beraya bersama keluarga. It's simple and direct, you know. Kalau ada apa yang menghalang you beraya, you send dia lagu ni. Lepas mukadimah ini, harapan dia adalah semoga anda semua dapat mendengar. Maybe kadang-kadang manusia ni lain. Dia bukan jatuh cinta pandang pertama. Mungkin dia boleh jatuh cinta pandang kedua. So dengar lagu tu 2 kali, 3 kali, 4 kali sampailah korang faham maksud lagu tu. I think Dolla punya harapan is just that this song boleh berikan happiness dalam masa raya ni, and also kalau you balik kampung, you go anywhere with your family, harap boleh dengar lagu ni and feel meriah, rasa suasana hari raya and jam up the song. So, Saya Hael Husaini nak mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Maaf Zahir dan Batin kepada semua yang sedang menonton video ini dan kepada semua peminat-peminat Remaja, Hael, Dolla dan semua yang menyambut Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin, ya. Hai, kami Dolla. Kami nak mengucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin kepada semua penonton Remaja and then semua pendengar-pendengar lagu Suara Lebaran Kita dan fans Hael dan Dolla juga. So hope korang suka lagu kita orang for Raya this time and enjoy your Raya. Oh, tibanya Raya, dah berapa tahun tak pulang Raya. Oh, tibanya Raya, kali ini menyambut bersama. Kasih kami. We can sing this together. Tak boleh nyanyi bersama-sama. Sorang-sorang lah, kasihan kami. Kali ini nak bersama keluarga. Macam mana So, ni? yang tengah menonton ni, korang tengok betapa meriahnya kita nak nyanyi lagu raya ni. So, korang kena dengar Suara Lebaran Kita, okay? Sedangkan kita orang berlima pun dah Rio, apatah lagi kalau korang yang enjoy lagu tu. So, jangan lupa dengarkan Suara Lebaran Kita. Kami remaja-remaja nak ucapkan selamat Hari Raya juga kepada Dolla dan juga Hael Husaini. Selamat Raya, Aidilfitri, Maaf Zahir dan Batin. Jaga diri dan juga stay safe. Thank you so much. Bye guys.